Pertandingan golf amal bagi mengutip dana membantu pemain golf kebangsaan Syaban Hussein yang hilang kaki kiri akibat kemalangan jalan raya Mac lalu. Kejohanan amal itu berjaya mencatat kutipan RM500,000. Sumbangan dana tersebut disampaikan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak kepada Syaban. Pertandingan golf yang dikenali Syaban Hussein Golf Charity Pro-Am merupakan cetusan idea Perdana Menteri sendiri semasa menziarahi Syaban di Hospital Kuala Lumpur HKL pada April lalu. Beliau berharap sumbangan itu bukan sahaja dapat mengurangkan beban ditanggung pemain golf itu tetapi juga menjadi langkah permulaan untuk Syaban membuka Akademi Golf bagi meneruskan mata pencarian. I mentioned in my Ambang Merdeka speech the other evening that we want to create more moments of unity, that irrespective of race, irrespective of religion, irrespective of culture, when someone is in need, all Malaysians must come to the fore to contribute and to help. This is an example of how all Malaysians are together to help Saudara Syaban Hussein to get started in his new life. Syukur kepada Allah Subhanahu Wataala dengan proses pemulihan saya ini berjalan agak lancar. Saya sekarang ni boleh katakan 75% dalam pemulihan agak dah boleh sekarang ni. Cuma sekarang ni tengah tunggu kaki je lah, kita pasu lah yang tengah sedang buat. InsyaAllah dia masa sebulan lebih, insyaAllah saya ingat saya dah boleh dapat dah untuk memakai ini. Syaban, 36 tahun, terpaksa dipotong kaki kirinya dan tidak dapat menggunakan tangan kirinya buat sementara waktu selepas motosikal yang ditunggangnya terbabas berhampiran susur keluar rawang arah selatan di Lebuh Raya Utara Selatan pada 31 Mac lalu. Kemalangan itu telah menjejaskan mata pencariannya selaku pemain golf profesional apabila tidak dapat beraksi dalam kejohanan-kejohanan golf dalam dan luar negara. Syaban ialah pemenang kedua siri jelajah Asia di Kejohanan Terbuka Kemboja pada 2009 selain telah tiga kali menyertai siri jelajah PGA AS CIMB Classic pada 2010 sehingga 2012. Pada 2001, beliau bersama Airil Rizman Zahari, S. Sivachandran dan Sahal Saidin turut memenangi pingat emas Sukansi.